Pada sidangan parlimen yang lepas, jawapan menteri di Jabatan Perdana Menteri mengatakan bahawa perkara 1820 tidak mengikat non-binding. Maka janji Ketua Menteri Tan Sri Adnan Satin untuk menuntut Kerajaan Persekutuan menunaikannya adalah janji yang tidak boleh ditepati dan sandiwara BN semata-mata. Jika hak dan kepentingan rakyat diutamakan dan setelah 50 tahun menunggu berbagai janji Kerajaan Persekutuan, maka janganlah lepaskan peluang ini untuk menjanjuarakan hasrat rakyat yang benar dan peluang membangun potensi terpendam mampu menjadi kenyataan. Itu jika 47 ahli Parlimen Sabah dan Sarawak keluar BN, tubuhkan satu gagasan baru Sabah dan Sarawak. Gagasan baru ini boleh berunding dengan BN, boleh berunding dengan Pakatan Harapan untuk tawaran politik dan ekonomi terbaik untuk rakyat Sabah dan Sarawak.